Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Berjumpa lagi kita dalam kelas Bahasa Melayu. Okey, untuk kali ini kita akan sambung unit 8 iaitu menu sihat. Dalam menu sihat ni kita akan belajar pelbagai jenis aspek yang terdiri daripada uh, apa itu makanan sihat, macam mana nak membezakan makanan sihat. Ha, jadi nak tahu macam mana nak membezakan makanan sihat? Jom sambung. Okay, baiklah, untuk kali ini kita akan lihat pada muka surat 45. Okay, mari boleh buka buku teks muka surat 45, unit 8 menu sihat. Untuk muka surat ini kita akan belajar mendengar dan juga bertutur. Okey, masakan ibu. Ya, yeah, masakan ibu. Okey, kita tengok sama-sama apa ya masakan ibu. Okey, kita baca sama-sama. Ibu masak apa hari ini? telah hidangkan. Lihatlah di atas meja. Okey cikgu nak awak semua lihat apakah makanan yang berada di atas meja. Okey kita tengok sama-sama makanan apa ya yang ada di atas meja. Okey untuk makanan yang pertama ada ha, nasi. Nasi putih. Nasi. Okey yang kedua ada ikan. Ha, ikan apa ni? Ada ikan bakar. Okey, yang ketiga ada lauk ataupun kuah. Ha, kari ke, tom yum ke, sup ke. Okey, ikutlah kan. Okey, makanan yang keempat ada kita ada apa ni yang dat yang atas piring ni. Buah, buah apa? Buah betik. Okey, yang kelima kita ada Air. Jadi ada lima jenis hidangan makanan yang disajikan oleh ibu di atas meja iaitu yang pertama nasi, yang kedua uh, ikan bakar, yang ketiga lauk, yang keempat buah betik dan yang kelima adalah air ataupun jus lah. Okey, baiklah kita lihat kepada dialog yang seterusnya. Ibu masak ikan bakar. Mengapakah ikan ini ibu tidak goreng? Ha, nampak tak? Ibu dia tak masak ikan goreng tau. Dia masak ikan bakar. Jadi kenapa agaknya kita kena masak ikan bakar? Ataupun kenapa ibu dia masak ikan bakar? Dia tak masak ikan goreng. Ha, kenapa ibu tak goreng ikan? Ibu bakar ikan. Okey, kita tengok jawapan ibu. Yang pertama, kerana ikan goreng banyak minyak. Ha dan lagi yang kedua minyak tidak baik untuk kesihatan. Jadi sebab itulah kenapa ibu tidak menggoreng ikan. Ibu hanyalah membakar ikan. Okey, beza menggoreng dan membakar. Menggoreng kita kena gunakan minyak. Ha, minyak, minyak yang banyaklah. Dan membakar kita tak perlukan minyak. Kita cuma bakar di atas api sahaja. Jadi, okay, kita tengok pada dialog yang kedua. Buah betik pun ada. Apakah sebab kakak suka makan betik? Ha, agak-agak ni kan? Kenapa kakak suka makan buah betik? Okey, betik ni sebenarnya murid-murid, betik adalah agen pelawas. Ejen pelawas ni macam mana? Adalah buah yang bila kita makan dia akan memudahkan proses pembuangan kita. Dia akan melancarkan uh, kita untuk membuang um, air besar ataupun untuk membuang air kecil lah, sebab dia ada serat dalam buah betik itu sendiri. Dia ada khasiat dia sendiri. Jadi buah betik ni kita senang-senangkan dia sebagai ejen pelawas. Baiklah kita dah lihat a uh, kenapa khasiat betik, kenapa ibu tidak menggoreng ikan ni hanya membakar. Jadi kita lihat pada muka surat yang seterusnya. Baik, untuk muka surat 46 adalah di mana masa untuk kita membaca. Okey, mari kita membaca bersama-sama dengan cikgu. Tajuk uh, karangan kita hari ini adalah makanan kesukaan Rizal. Baik, kita lihat sama-sama apa sebenarnya makanan kesukaan Rizal. Baik, Rizal suka makan nasi, roti, ayam dan ikan. Makanan ini berkhasiat dan penting untuk membesar. Makanan ini memberikan tenaga. Buah dan sayuran mempunyai banyak vitamin. Rizal makan sayur dan buah pada setiap hari. Dia suka makan tembikai dan lobak merah. Makanan ringan pula tidak baik untuk kesihatan. Rizal tidak gemar makan makanan ringan. Dia tidak makan gula keropok dan minuman bergas. Okey, untuk uh, okey agak-agaknya makanan kesukaan Rizal apa? Okey, ada banyak makanan kesukaan Rizal itu. Yang pertama kita dapat lihat Rizal suka makan nasi, roti, ayam dan juga ikan. Ha, uh, kita boleh lihat kat sini apa makanan kesukaan Rizal. Ada nasi, roti, ayam dan ikan. Makanan ini berhasiat dan penting untuk membesar dan dapat memberikan tenaga. Jadi sebab itulah Rizal suka makan makanan ini. Okey, kita lihat sama-sama yang kedua. Buah dan sayur mempunyai banyak vitamin. Ha, jadi Rizal makan sayur dan buah pada setiap hari. Okey, kenapa Rizal suka makan sayur dan juga buah? Sebab sayur dan buah mempunyai banyak vitamin. Jadi sebab itu kita kena Makan makanan yang seimbang. Ha, kita kena makan buah setiap hari. Kita kena makan sayur setiap hari. Tak boleh nak mil nak pilih. Ha, kita tak boleh nak memilih makanan. Macam, okay, ada kata, kita tak suka sawi. Kita suka lobak. Ha, sebab, setiap sayur ada kelebihan dia sendiri. Ada kebaikan dia sendiri. Jadi, kita, kalau boleh, ha, kita uh, makan semua sayur-sayuran untuk dapatkan nutrisi yang sihat pada tubuh dan kita. Okey, untuk aktiviti kali ini, pada muka saya ini, kita dikendaki okay, mencari um, uh, idea tersurat. Ha, idea tersurat macam mana kita lihat di bawah ini. Okey, dia ada bagikan kita tiga soalan. Itu yang pertama, makanan berhasiat sangat penting. Ha, dah bagi dah tak ada apa-apa nak tanya kan? Jadi, kita tengok kepada soalan yang kedua. Buah-buahan dan sayur-sayuran mempunyai... Okey, nampak tak tempat kosong kat sini? Okey, tempat kosong ni lah yang kita kena cari jawapan. Okey, kita lihat kata kunci kat sini. Kata kuncinya adalah buah-buahan dan sayur-sayuran. Okey, kita highlight dulu kat sini. Kita okay, kata kunci dia adalah uh, buah-buahan dan sayuran. Okey, dekat perenggan mana menceritakan tentang buah-buahan dan juga sayuran? Ha, uh, sama sini perenggan yang ke-2 tadi yang kita dah baca tadi. Okey, kita lihat sama-sama dekat atas ni. Buah dan sayur mempunyai banyak Vitamin, okay, kita garis dulu Ayat ni, buah dan sayur mempunyai banyak vitamin Okey, agak-agak dah ada ke belum jawapannya? Haa, uh, kan? Okay. Dah ada kan jawapannya? Jadi, kita tak payah nak tengok uh, Nak baca semua keseluruhan teks Kita cuma cari kata kunci dia je okay, Kata kunci yang kedua kat sini Untuk soalan nombor dua ni Buah-buahan dan sayur-sayuran Jadi, kita lihat dekat buah-buahan dan sayur-sayuran Apa jawapan dia? Mempunyai Mempunyai apa? Okey, nampak tak kat sini? Mempunyai Banyak vitamin. Jadi ini adalah jawapan untuk soalan yang ke dua. Okey, salin sahaja. Buah-buahan dan sayur-sayuran mempunyai banyak vitamin. Okey, selesai soalan yang kedua. Kita lihat pada soalan yang ketiga. Makanan ringan. Okey, ni pun kita kena cari kata kunci dia juga. Kata kunci dia kat sini adalah ia ya, makanan ringan. Gariskan dekat makanan ringan. Okey, dalam petikan dekat mana menceritakan tentang makanan ringan. Okey, pandai. Terus so, ni peringkat yang ke tiga. Okey, kita lihat kat sini ayat pertama sekalipun dia dah guna perkataan makanan ringan. Jadi kita gariskan um, ayat yang ada um, yang menunjukkan perkataan makanan ringan. Okey, kita garis ayat ni. Makanan ringan pula tidak baik untuk kesihatan. Okey, apa lagi? Mana lagi makanan ringan? Rizal tidak gemar makanan-makanan ringan. Ini juga. Okey, ini pun garis juga. Rizal tidak gemar makan makanan ringan. Okey, kita lihat kepada soalan yang ketiga. Makanan ringan apa? Haa, ah, okey jadi untuk jawapan yang paling senang. Kita tengok ayat yang pertama tu. Makanan ringan boleh tidak baik untuk kesihatan. Jadi kata kunci dekat sini adalah kesih tidak baik untuk kesihatan. Jadi tidak baik untuk kesihatan ni adalah jawapan untuk soalan yang ketiga. Okey, jadi saling balik. Jawapan dia ni dekat nombor tiga. Okey. Makanan ringan tidak baik untuk kesihatan. Mudah kan cara kita nak cari idea tersurat daripada petikan. Jadi kita kena cari kata kunci dia dulu. Ha, clue yang pertama kena cari kata kunci. Kata kunci. Kata kunci, ha, kita kena cari apa perkaitan daripada soalan dengan petikan. Clue dia. Apa yang dekat soalan ada dan apa yang ada dekat petikan. Jadi itulah kata kunci. Contoh untuk soalan nombor dua. Kata kunci dia adalah buah-buahan dan sayur-sayuran. Okey, kat mana yang ada tulis petikan, perenggan yang mana ada tulis berkaitan dengan sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Jadi itulah kata kuncinya. Kita cari dekat sekitar itu sahaja. Untuk soalan nombor tiga, kata kuncinya adalah makanan ringan. Jadi cari dekat petikan yang menunjukkan perkataan, yang digunakan perkataan makanan ringan. Jadi tak perlu nak cari, kita nak baca keseluruhan teks, tak perlu. Jadi kita boleh singkatkan masa kita. Jadi sama juga dalam peperiksaan. Kita kena cari kata kunci sebab tu, kalau uh, kita pandai, kita boleh tahu apa kata kuncinya, sekejap saja kita boleh cari jawapan yang betul. Okey, kita teruskan lagi topik kita. Baiklah, seterusnya kita akan lihat pada muka surat yang seterusnya, iaitu muka surat 47. Dalam program 47 ni, kita akan lihat cara bagaimana untuk membina ayat. Okay, tapi tak perlu susah-susah kita nak bina ayat sebab dekat petikan ni dia dah sediakan dah, dah tulis dah ayat untuk kita. Okay, kita lihat sama-sama, kita baca sama-sama ayat apa yang uh, ditulis dalam muka surat 47 ini. Okey, tajuknya adalah lazatnya sayur. Untuk ayat yang pertama, Rizal suka makan sayur. Okay, ini adalah ayat yang pertama. Rizal suka makan sayur. Untuk ayat yang kedua, sayur ada vitamin dan garam mineral. Ha, dia buat ayat ringkas saja. Ada satu, dua, tiga, empat. Ada empat patah perkataan je dalam satu. Untuk ayat yang pertama. Untuk ayat kedua pula ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam patah perkataan saja. Okey. Dia ada subjek dan juga predikat. Okey. Kita lihat kepada gambar yang kedua. Gigi Rizal kuat kerana selalu makan sayur. Okey, nombor tiga. Gigi Rizal kuat kerana suka makan sayur. Kini okay. ini adalah ayat apa? Baik, dalam ayat ni dia ada menggunakan perkataan kerana. Kerana tu adalah perkataan apa? Kata hubung. Jadi, ayat ini merupakan ayat majmuk. Ha, dia menggabungkan dua ayat menjadi satu ayat kerana digunakan kata hubung kerana dekat sini. Okey, ayat yang keempat pula. Kita lihat sama-sama. Guzi Rizal juga sihat. Okey, ini adalah ayat tunggal biasa lah. Okey, gigi Rizal juga sihat. Okay, itu adalah ayat nombor empat. Okey, tulis lihat ayat nombor empat. Jadi, murid-murid dikenaki menyalin semula ayat-ayat ini. Ada empat ayat di dalam buku tulis bahasa Melayu. Okey, itu dia tulis tajuk lazatnya sayur dan tulis empat ayat ini di dalam buku tulis kamu semua. Baiklah, seterusnya kita akan pergi beralih kepada muka surat empat puluh lapan. Baik dalam kesusahan 48 ini kita perlu mencari mengisi tempat kosong dan melengkapkan carta, uh, carta uh, petemindalah ah kita Ataupun carta. Baiklah kita lihat kita baca sama-sama. Apakah uh, petikan yang dibincangkan iaitu yang bertajuk tembikai. Baik kita baca sama-sama. Kulit tembikai hijau. Isi tembikai berwarna merah dan ada juga yang berwarna kuning. Rasa buah ini manis. Tembikai boleh dimakan begitu sahaja. Selain itu tembikai juga boleh dibuat jus. Tembikai kaya dengan vitamin A dan vitamin C. Vitamin ini diperlukan untuk mencegah penyakit. Antaranya termasuklah sakit kepala dan penyakit kulit. Baik dekat sini kita perlu menggariskan kata kunci ataupun isi penting daripada petikan ini. Baik, kita lihat sama-sama kita garis sama-sama apa isi penting itu. Kulit tembikai hijau. Okey, jadi isi pentingnya adalah kulit tembikai hijau. Maksudnya kulit tembikai itu berwarna hijau. Okey. Isi tembikai berwarna merah dan ada juga yang berwarna kuning. Okey, kata kunci dekat sini. Isi pentingnya. Isi tembikai berwarna apa? Merah dan kuning. Rasa buah ini manis. Okey, rasa buah ini manis. Rasa buah ini manis. Okey, kita tengok perenggan yang kedua. Tembikai boleh dimakan begitu sahaja. Jadi, isinya adalah tembikai dimakan begitu sahaja. Selain itu, tembikai juga boleh dibuat jus. Gariskan boleh dibuat jus. Okey, kita tengok ini dah masuk perenggan yang ketiga. Okey, apa perenggan ketiga ni menceritakan? Okey, perenggan ketiga. Tembikai kaya dengan vitamin A dan vitamin C. Okey, jadi vitamin A dan vitamin C. Gariskan. Vitamin A ini diperlukan untuk mencegah penyakit. Okey, itu adalah kebaikan pada buah tembikai. Dia mengandungi vitamin A dan juga vitamin C sikit. Okay, penyakit apa? Ni contohlah termasuklah sakit kepala dan penyakit kulit. Okey, kenapa kita perlu gariskan isi penting dalam petikan ni? Kerana kita kita nak ah isi kembali jawapan dalam carta ni. Okey, cari maklumat berdasarkan petikan dan lengkapkan carta. Okey, kat sini cikgu dah isikan jawapan dia berdasarkan apa yang kita dah gariskan dekat atas ini tadi. Okey, rupa. Macam mana rupa tembikai itu? Berkulit Hijau. Jadi macam mana lagi rupa dia? Isi ada bawang merah dan juga kuning. Kat sini. Okey kita lihat pada chart yang kedua. Cara makan. Macam mana cara makan tembikai itu? Okey, yang pertama boleh dimakan begitu sahaja dan yang kedua boleh dibuat jus. Baik okay, untuk khasiat pula. Khasiat yang pertama dia kaya dengan vitamin A dan vitamin C. Baik, kita lihat kepada khasiat. Okey, khasiat yang pertama adalah kaya dengan vitamin A dan C. Khasiat yang kedua dapat menjaga penyakit. Okey, yang ketiga kalau dia ada bagi tiga kat sini, boleh letaklah contoh apa penyakit tu. Okey, berapa mengelak daripada uh, sakit kepala dan juga penyakit kulit. Jadi kat sini dia ada dua je kan? Jadi cukup sekadar letak dua sahaja. Apa, apa itu yang pertama? Kaya dengan vitamin A dan C. Dan yang kedua, mencegah penyakit. Jadi mudah je kan untuk mengeluarkan isi penting atau mendapatkan maklumat berdasarkan petikan. Okey, yang pertama macam mana kita kena lihat apa dia punya um, aspek ataupun um, topik apa yang dia nak, uh, soalan nak kita keluarkan, kita cari. Okey, topik yang pertama adalah rupa. Okey, rupa ni kita boleh lihat kat sini. Apa? Rupa apa? Ha. Rupa tembikai. Kita macam mana? Yang pertama kulit tembikai hijau dan yang kedua isi tembikai berwarna merah dan juga kuning. Okey, baiklah. Seterusnya, apa yang uh, soalan nak? Okey, soalan nak kita cari berkaitan dengan cara makan. Nampak? Cara makan kat sini. Cara makan. Okey, cara makan dia macam mana? Okey, yang pertama, cara makan tebikai. Tebikai boleh dimakan begitu saja. Dan yang kedua, boleh dibuat jus. Jadi, dua ini sudah cukup untuk melengkapkan uh, carta kita. Okey, kita okay, tengok kepada apa soalan yang ketiga. Dia bertanya tentang khasiat. Okey, soalan tanya kita tentang khasiat. Apa khasiat? Tembikai. Okey, kat sini dah jelaskan. Uh, diterangkan tembikai kaya dengan vitamin A dan vitamin C. Itu adalah uh, khasiat yang pertama. Okey, khasiat yang kedua. Vitamin ni e apa yang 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 pentingnya untuk kita dapatkan vitamin ni? E? Okey, vitamin e ini perli, diperlukan untuk mencegah penyakit. Jadi, dua um, jawapan ini dah melengkapkan carta kita. Okey jadi mudah je kan cara kita nak melengkapkan carta. Yang pertama yang yang pertama kita kena cari apa kehendak soalan. Okey kalau kehendak soalan ca, um, tanya tentang rupa. Kita cari jawapan berkaitan dengan rupa saja. Kita okay, tak boleh nak isi jawapan berkaitan dengan um, uh, kebaikan pula tak boleh. Okey yang kedua Soalan cerita uh, bertanya tentang cara makan. Cara makan tembikai. Jadi kita bagi jawapan macam mana cara nak makan tembikai tu? Ah, cara makan tembikai ada dua. Boleh makan begitu saja dan juga boleh dibuat jus. Okey, soalan yang ketiga. Okey. Kata kunci soalan ketiga adalah khasiat. Apa khasiat tembikai? Jadi khasiat tembikai ada dua iaitu mempunyai vitamin A e dan C dan juga untuk mencegah penyakit. Okey, mudah je kan cara nak Cari jawapan berdasarkan soalan yang pertama sekali memang kena cari kata kunci lah Sama dengan soalan sebelum ni Untuk muka surat 46 masih mencari kata kunci Dan untuk muka surat 48 ni juga kita masih kena cari kata kunci untuk dapatkan jawapan yang tepat dan sesuai Ok jadi sampai sini dulu Dahulu kelas kita pada kali ini InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada masa-masa masa akan datang okay, jumpa lagi Assalamualaikum